ट्रियो का अपन है जन ट्रियो लेते हैं। मन ने मैंने प्रिजन का जल प्रिजन पंताप मरती ने पंडित तो फ्रिश ने हो ya kan? Oh, paling berapa kali sudah kena to freeze. Buduh, gugur ku. Wow, mati ni. Dah mati, dah mati. Dia orang. Mana ni yang dah borong? Tadi tiga kali saya main. Tadi tiga sini. Dorong nombor lawan tadi kali ya? Enggak. So kau booster tu kali kan? Oh, ah, dorong stay at home. Cukup eh? Oh, cukup eh, Bani? Baik sini. Eh, dorong balik bawah. Di mana? Eh. Oh, enggak minta. Mana kumban lah? Bah! Turun! Dua gua ditekan. Ada tuh, data. Ada mana bang? Arah tingkat dua. Dua orang nih. Baik. Orang Jen dari atap. Orang kan. Ia ya, dari atap tu. Di atap dua orang. Ia turun. Junio. Di atas orang. Oh ya di atas. Oh, dorang di atas. Sini dong. Turun ya. Apa yang mau aku dicurinya? Wow. Lagi Zen, mana tu? Letas down ya. Masuk bang, masuk bang. Sudah. Oh. Turun lagi kau bang. Jaga sen, ada sniping tu, ada tahu. Oh, ada. Ah, mati ya. Oh, tahu mati nak timbok. Oh, aduh. Sini banner ya teh. Dia boleh bunuh tadi itu. Dia masih kenapa? Arah lu dah tak? Yang betas, betas. Mak tadi. Ada, Zen. Eh, ya ribet kawannya. Ayuh. Oh,
Ke deco dorang ah. Dah mati lah kapal-kapal ni. Buri ko. Setas sana setas. Oh, eh. Down di atas sekali. Tu nak hop. Ada. Di atas sekali down. Sizzlin. Ujung ya bang. Oh. Ih, laju ya. Coming, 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 coming. Laju banget deh. Aduh, gila cuk. Laju bah. Bila pelai tu yang berlari laju pelai lah. Oh. Hai. Boleh.